Assalamualaikum, welcome back to Azina Hari Cina. Today dia nak buat unboxing tudung. Okay, so yeah, let's go. Ha, korang dah like, dah subscribe ke belum tu? Kalau belum lagi, dah lupa like, comment and subscribe tau. Okay, so dia beli dekat Shopee guys. Okay, so dia paling menjawabkan. Okay, so dah tulis menjawabkan kat sini ada kan. So kita tengok dia beli tudung apa. Kau nak tahu dah tu apa sebenarnya. Okay, so yang beli tudung Fariha. So ya, kita tengok dalam dia apa. Oh, jatuh. Dah nak beli tudung kat Shopee. But kali ni dia nak try lah beli kat Shopee tudung-tudung. But yelah, tudung ni pun dia pun beli kat Shopee kan. Tapi tak banyak juga dia beli sebenarnya. So ya, kita akan tengok kenapa kali ni. Okay, akan letak harga dan juga gambar kat sebelah ni. Korang boleh tengok tudung apa. Okay, so ni tudung baru keluaran Fariha. Okay, brand Fariha. Okay, yang baru sangat keluar. So ni tak tahu nak sebut dia macam mana. Tapi macam tu lah. So ni beli tudung. Ni sangat suka shape point. Okay, so ni ada tudung. So kau nak ayin ke, kau tak nak ayin ke, lantak macam tu. So ni selalu ni suka sangat tudung yang tak payah nak ayin-ayin ni. Ada setengah orang nak ayin, setengah tak ayin gitu. Okay, so for me campur aduk. Campur aduk. Okay, so kali ni dia beli tudung yang terang menerang. Tengah sangat lagi ke, sesuai dengan muka aku sikit lah. Korang kena faham lah kan. Okay, ni ada tulisan Fariha kat sini. So nice gila, okay. Cantik sangat-sangat. Sekali dia macam sesuai lah dengan muka aku kan. Yang tak suka comel sangat ni kan. So yeah. Okay, so kita tengok tudung dia macam tu. So sebab dia pakai dalam kan, so kita kena adjust lah dia. Cantik sangat dia punya ni. Kan, nampak kan. Kan. Korang jangan tengok muka aku, tengok ni je, okay. Kita pergi ke tudung kedua. Okay, so tudung kedua ni pun colour dia macam grey-grey macam ni. Grey-grey coklat itu. Okay, then sebab dia pilih colour yang senang matching dengan muka aku ni. Korang kena faham kan. Sebab muka aku ni tak boleh colour gelap gila. Merah tak boleh, kuning tak boleh. Aku tak tahulah. Hitam boleh, kau nak cakap hitam masuk muka aku. Yang ini pun lawa sebab dia macam grey-grey coklat gitu kan. Dah kata tak gambar, jangan risau, jangan risau. Ni, dekat luar ni tengah hujan ni. So aku buat tengah hujan-hujan macam ni untuk korang. Ha, korang kena pegang ayah aku sikit. Okay, ha ni tudung ni. Ha, tengok tu. Ha, gitu. Cantik tak? Ha, ni tulisan Fariha besar-besar. Fariha guys, besar-besar alam kat situ. Ha, kan kali dia sesuai dengan muka aku. Kau faham tak? Sebab tu aku pilih kali yang sesuai dengan muka aku. Ha, mesti aku beli lagi kan. Aku nak kali gelap-gelap pula. Kenapa aku ada rasa Fariha yang ni pada lagi yang gelap kan. Hitam tadi. Aku nak beli warna hitam dua. InsyaAllah. Okay. Tapi bukan dekat yang inilah, kita pergi shopping tempat lain pula. Kita menjelajah. Ha. Kan lawa kan? Lawa kan? Kau percaya tak lawa? Kau tak percaya lawa? Tak payah beli. Kalau lawa beli. Ha, macam tu. Kau tak lain lain ah gitu. Ha, nak cepatkan masa ni sebab kat luar hujan lebat, okey. So, kau wajib beli noh. Ha. Kali ni unboxing tudung, bukannya haul tudung, unboxing tudung, okey. Ha. Untuk Fariha. Okay, Fariha, Fariha, kau teristimewa. Tu lagu dia kau, mang. So, jangan lupa like, comment, subscribe. Jumpa di next video. Bye, guys. Bye. Jangan lupa beli.